Rawai sini. sini ya. Beli udang. Beli udang. Boleh dah. Beli udang. Tak banyak lah tapi pantai jauh-jauh lah. Sini juga boleh camp. Sini tak boleh. Sini. Di kemana ni penuh orang ni, ramai lah sini. Ni Teluk Boning. Banyak. Tong sampah. Tengok tong sampah, tengok banyak sampah. Bukan. Bukan nelayan untuk kapal, pelabuhan Kenaman. Pelabuhan. Masih jalan nelayan. Tak ada ikan sini, ikan pun tak ada. Tak ada ikan, tak ada ke laut cuma. Sudah tutup lah. Sudah tutup. Lalu lambat. Tengok rumah. Ni rumah tahun bila? Ada ni Kuala Kemaman. Ni Kuala Kemaman dia nelayan. Kuala. Ni seberang sana Pulau Meren. Yang tadi cakap boleh panjang. Boleh panjat ke sana. Dia ada rumah dia buat ikan bilis sini mah. Dia jemur ikan bilis sini. Ni. Dia bagus ya? Nak berapa ekor? Banyak kacau lah. Terus saya ikut. Tak boleh kan? Tak pecah. Tak boleh lah. Air besar lagi. Pak. Boleh. Kok. Cepat. Kok. Ya.
sakit saya pula dia sakit. Tengok. Wah. Cukup masak tak? Oh, cantik main Okey pandai, lah, main pandai. cantik. Wah. Ya, petangkan. Tunggu dulu, Mek. Ini masak. Wow. Masak. Ya, Mek, ya. Ini perak pada. Hilang ini. Malah kan wah, suwe kamu ni. Malah kan dah lah. Dah. Hai bimbang tu. Tak pedas di Tak pedas lah.